Kerana sungguhnya apa yang kita akan tuai di hari akhirat bergantung kepada apa yang kita semai di dunia ini. Musim menyemai memang susah. Tetapi musim menuai nanti insya Allah itu yang mudah, itu yang senang. Dunia memang tempat berpenat. Di syurga nantilah tempat kita berehat mudah-mudahan insya Allah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillahillazi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala Rabbi srahli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana Innaka antal alimul hakim La hawla wa la quwata illa billahi la alil azim Yang berusaha lagi dihormati Tuan Haji Zaini Selaku pengurusi majlis dan pengurusi surau Seterusnya kepada tuan-tuan imam, tuan-tuan sembilal -tuan Serta seluruh sah pengurusan dan pentadbiran surau intifak Ibu-ibu, bapa-bapa, tuan-tuan, puan-puan yang dikasih sekalian Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan hidayah dan taufiknya Allah telah memilih kita di kalangan ramai hamba-Nya pada saat ini pada detik ini untuk diberikan kebaikan. Allah telah memilih kita untuk berada di rumahnya dan Allah telah memilih kita untuk berada di Raudatul Jannah di taman syurga ini. Mudah-mudahan apabila Allah izinkan kita istiqamah senantiasa berada di taman syurga ini di dunia ini maka Allah akan insya-Allah dengan rahmatnya akan memilih kita untuk berada di taman syurga yang hakiki dan abadi di hari akhirat nanti kerana sungguhnya apa yang kita akan tuai di hari akhirat bergantung kepada apa yang kita semai di dunia ini musim menyemai memang susah tetapi musim menuai nanti insya-Allah itu yang mudah itu yang senang dunia memang tempat berpenat di syurga nantilah tempat kita berehat mudah-mudahan insyaAllah amin saya teringat apa yang dipesankan oleh Dr. Said Ramadan Al-Buti tentang niat apabila kita berada di dalam majlis ilmu beliau berkata ada kalanya diberi kelancaran dan kepetahan kepada pendakwah pada ulama pada para asatizah ketika menyampaikan ilmu bukan kerana para pendakwah itu tetapi kerana ada seorang yang benar-benar inginkan hidayah di dalam majlis itu, maka Allah nak beri hidayah pada orang itu, dia beri kelancaran kepada orang yang bercakap. Jadi mudah-mudahan, pertama kita letakkan niat kita benar-benar untuk mendapat hidayah di Allah Subhanahu Wa Taala dalam majlis ini. Niatul mu'minun khairu min amalih. Niat orang mukmin itu lebih baik daripada amalnya. Pertama kita jaga niat. Yang kedua kita nak jaga adab apabila kita berada di dalam majlis ilmu. Saya teringat apa yang dikatakan oleh Ibnu Mubarak. Aku belajar ilmu 20 tahun, aku belajar adab 30 tahun. Artinya bukan nak timbulkan dikotomi ataupun pertentangan antara yang mana lebih penting ilmu atau adab, tidak bukan begitu. Tetapi dengan menjaga adab insya-Allah ilmu akan mudah meresap dalam hati kita. Tetapi jika kita tidak menjaga adab Mungkin ilmu itu berlega-lega sekitar kepala kita. Membentuk pengetahuan. Tidak membentuk kemahuan. Kita kadang-kadang ada pengetahuan agama. Tetapi kerana kurangnya kemahuan beragama, maka kita tidak dapat amalkan apa yang kita tahu. Insya Allah. Walaupun Israq Mi'raj, tajuk yang kita nak bincangkan pada malam ini, adalah tajuk yang berbentuk rutin. Sampai saja bulan Rejab, Ya kita akan bincangkan tasuk Isra Mikraj. Kita pun kadang-kadang dah tahu dah apa dalilnya, apa yang dijumpai, apa yang ditemui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan ya daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa kemudian naik sampai ke langit ketujuh seterusnya. Kita pun dah tahu. Tetapi soalnya bukan apa yang kita tahu tetapi sejauh mana peristiwa Isra Mikraj itu dapat kita ambil ibrahnya dan dapat membantu kita untuk menjadi hamba Allah yang lebih baik dan dapat kita menjalankan peranan kita sebagai bapa, sebagai suami, sebagai ibu, sebagai isteri dan sebagai anggota masyarakat yang baik insya-Allah. Inilah maksud tajuk kita pada malam ini iaitu Isra Mikraj, satu perjalanan langit tetapi kita nak membumikannya. Artinya kita nak membumikan perjalanan langit ni bagaimana kita nak ya, tafsirkan ataupun kita praktikan pengajaran-pengajaran yang kita dapati daripada peristiwa Isra Miraj ini ke dalam perlakuan kita sehari-hari insya-Allah. Dan izinkan saya pada malam ini tidak memperincikan satu persatu secara detail apa yang berlaku dalam peristiwa Isra Miraj ini kerana kita sudah tahu tetapi saya hanya mengambil khulasah ataupun rumus, rumusan summary saja Persiwa ini, ini pengajarannya. Yang ini, ini pengajarannya. Supaya kita lebih cepat, insyaAllah dalam masa sejam, kita dapat terus mengambil eh, pengajaran daripada persiwa Isra Miraj ini. Saudara-saudari yang dikasih silakan. okay, ya. Eh. Okey, baik. Maksud tajuk kita ialah ya, yeah, kita nak fokuskan peristiwa Isra Mikraj ini bukan di aspek yang peristiwa yang perkara-perkara yang berbentuk ghaibiat ataupun yang berbentuk mistik dan uh, kata magic. Kerana kita lihat kadang-kadang bila kita membicarakan peristiwa Isra Mikraj yang pertama muncul dalam pemikiran kita ialah burak. Yang pertama muncul kita ialah perjalanan langit eh yeah, yang begitu orang kata spektakular ataupun extraordinary ya yeah. tetapi yang kita nak lihat ialah bagaimana persيو Isra Miraj ini ya yeah, dapat membentuk sifat istiqamah kita dalam beramal kadang-kadang orang Melayu minta maaf ya yeah. kita lebih tertarik untuk membincangkan soal karamah berbanding soal istiqamah sedangkan istiqamah itu lebih utama daripada karamah saya teringat satu ketika waktu di bumi Jordan dulu ketika saya kembara di sana ada satu cerita seorang tok guru ni seorang tok guru ni dia mengajar anak muridnya dah 40 tahun dia mengajar ilmu buka kitab mengajar mentarbiah kemudian datang ke penempatan itu seorang guru baru guru baru ni dia menunjukkan karamah-karamahnya maka timbullah perasaan dalam murid-murid yang telah mengikut guru lama ni kata guru kita ni dah 40 tahun mengajar kita tak ada pernah tengok pun soal karamah dia jadi mereka pun berpalinglah kepada guru yang baru itu untuk menuntut ilmu meninggalkan alam majlis yang selalu dibuat oleh guru lama ni satu hari guru lama ni dia nak mendidik ya murid-muridnya pelajar-pelajarnya dia menulis pakai kapur ya, di papan hitam ya. Bila dia menulis-menulis tu, dia lepaskan kapur tu, kapur tu menulis sendiri. Rupanya dia pun ada karamah. Selamunya dia tak tunjuk. Jadi bila nampak kapur tu menulis sendiri, bangunlah anak muridnya kagum. Waktu dia dia pukul meja, dia kata, "Kamu melihat kapur ni menulis tak sampai berapa detik. Kamu dah kagum. Aku yang mengajar sini 40 tahun. Kenapa kamu tidak kagum?" Ya. Yeah. Jadi 40 tahun mengajar itu adalah soal istiqamah. Itu lebih bernilai daripada soal karamah. Jadi begitu juga soal Isra Mikraj ni. Ni kalau saya teringat kata Profesor Hamka, selalunya Isra Mikraj ni disorot di sudut-sudut ghaibiat, di sudut-sudut yang mistik dan magic. Tetapi besarnya peristiwa Isra Mikraj ialah solat. Yang mana dalam solat yang diberikan oleh Allah direct kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak melalui malaikat Jibril yang mana solat ini adalah silah silah adalah hubungan seorang hamba yang hina kepada Allah yang Maha Mulia seorang hamba yang miskin kepada Allah yang Maha Kaya itulah yang besar-besarnya nilai daripada peristiwa Isra Mikraj. Kalau saya katakan saya akan bawa satu model ya uh, Burak satu kenderaan haiwan yang uh, lebih kecil daripada kuda, yang lebih besar daripada kedai, yang ada kepak, kecekak, kecepatannya lebih daripada cahaya. Saya nak bawa modelnya hari ini. Saya rasa ramai orang datang majlis ini nak tengok replika burak. Eh. Tetapi hari-hari ada perkara yang lebih besar dalam peristiwa Israq Merah, itu solat, tengok kosong masjid dan sebagainya. Itu menunjukkan kita, lebih tertarik, lebih berminat kepada peristiwa perkara-perkara yang kurang penting berbanding perkara yang lebih penting. Jadi peristiwa Isra Mikraj yang kita nak bincangkan pada malam ini, bagaimana kita nak kaitkan ibrah itu mengaitkan prinsip-prinsip perkara-perkara -prinsip, eh, Pengajaran-pengajaran daripada Isra Mi'raj itu dalam kehidupan kita masa kini untuk meningkatkan keimanan kita dan meningkatkan amalan kita supaya kita menjadi hamba Allah yang lebih baik dan khalifah yang memberi kebaikan lebih banyak. Tu. Baik, saudara-saudari yang dikasihkan. Isra Mikraj ini saya sebelum saya pergi lebih jauh, saya nak buat satu comparison, satu perbandingan antara Isra Mikraj dengan peristiwa hijrah. Kita lihat Isra Mikraj berlaku pada usia Rasulullah 52 tahun. Dan peristiwa hijrah berlaku setahun selepas Isra Mi'raj. Saya nak katakan begini, Isra Mi'raj ialah kembara iman. Kembara iman artinya peristiwa-peristiwa yang berlaku, anekdot-anekdot yang berlaku dalam Isra Mi'raj ini untuk diimani, untuk diyakini oleh kita tanpa ada hujah akal rasional. Itu yang dikatakan allazina yu'minuna bil ghaib, orang yang beriman kepada peristiwa ghaib walaupun tidak nampak dengan pandangan kasat mata tak pandang tak dapat lihat mata syurga neraka dosa pahala sirat dan sebagainya tak dapat dilihat dengan mata itu yang dikatakan iman kita meyakini suatu yang didatangkan oleh Allah tanpa ada bukti secara rasional itu yang dikatakan iman manakala peristiwa hijrah pula ialah kembara perjuangan Gembara perjuangan artinya itu suatu yang berpijak di bumi, bumi nyata yang kita nak teladani ya eh, strategi thinkingnya secara berfikir secara strategik bagaimana perancangan Rasulullah dalam peristiwa hijrah tu untuk kita laksanakan dalam kehidupan. Jadi Isra Miraj untuk keimanan, hijrah adalah untuk perjuangan kita. Baik sebagai perbandingan kita tengok ya. Eh. Peristiwa Isra Miraj berlaku lebih dahulu daripada peristiwa Hijrah. Okay, hijrah adalah kembara bumi, kembara di atas bumi. Yaitu hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Mekah ke Madinah yang jaraknya lebih kurang 400 km. Manakala peristiwa Isra Miraj ialah Rasulullah sallallahu yeah, alaihi wasallam ya Isra daripada bumi daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dengan menaiki burak dan jaraknya daripada Masjidil Aqsa daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ialah 1200 km dan daripada Masjidil Aqsa naik ke langit sampai ke langit ketujuh dengan tangga daripada cahaya ya jaraknya ialah berjuta-juta tahun cahaya dah tak pakai dah Berjuta-juta tahun cair Artinya sangat jauh Jaraknya berbanding dengan hijrah Itu pertama Yang kedua kalau kita tengok Walaupun peristiwa hijrah ini Kembara Rasulullah daripada Mekah ke Madinah 400 km tetapi dia mengambil masa 14 hari Ada kata 28 hari Tetapi peristiwa Israq Mi'raj yang lebih jauh itu hanya mengambil masa daripada selepas Isyak, Rasulullah SAW dibedah di peni telaga Zamzam, -zam, kemudian naik Burak, kemudian pergi ke Masjid Al-Aqsa, kemudian naik ke langit, kemudian sebelum Fajar, sampai balik ke Mekah. Artinya lebih kurang 1.5 hingga 6 jam saja. Tak masa. Tak panjang masa. Hijrah, walaupun dekat, tapi ambil 14 hari. Ini, walaupun jauh, ambil masa 6 jam maksimum. Kemudian dalam peristiwa hijrah Rasulullah ada ancaman Pada malam itu ya, Rumah Rasulullah telah dikepung oleh wakil-wakil pemuda Daripada setiap kabilah Untuk membunuh Rasulullah pada malam itu Artinya wujud ancaman Manakala dalam peristiwa Isra' Mi'raj tidak ada ancaman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang tidur kata di Masjidil Masjidil Haram ada kata rumah sepupunya Ummu Kemudian dikejutkan oleh Malaikat Jibril. Kemudian dibawa ke Telaga Zamzam, -zam, dibedah di situ, dibubuh iman, ilmu dan hikmah. Dikeluarkan alakah, lagi hitam menjadi tempat bisikkan syaitan. Kemudian naik burak, terus pergi. Tak ada ancaman. Rasulullah sedang tidur. Kemudian kalau kita lihat dalam peristiwa Isra' Mi'raj, Rasulullah ditemani oleh Jibril. Satu makhluk yang dicipta daripada cahaya. Besarnya tak terkira. Ya? Yeah? Manakala dalam peristiwa hijrah Rasulullah ditemani hanya oleh seorang manusia biasa iaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Baik eh? Kemudian kalau kita tengok hijrah berlaku pada usia Rasulullah 53 tahun, Isra Mi'raj pada 52 tahun dan setelah itu pada usia 55 tahun berlakulah perang yang pertama iaitu perang Badar. Tiga ya. Eh? 52 Isra Mi'raj, 53 hijrah, 55 perang Perang Badar, perang yang pertama. Yeah. Kemudian dalam peristiwa hijrah, Rasulullah terlibat dengan perancangan. Bila nak bertolak yeah, daripada, uh, daripada Mekah ke Madinah, Rasulullah SAW dah mengatur strategi. Yeah, orang yang mengatur perjalanan, Abdullah bin Uraikid. Yang uh, menjaga logistik, Asma' binti Abu Bakar, contoh. Yang menjaga, in, uh, jadi ketua intelijen, Amir Fuhairah dan sebagainya. Semua dah dirancang dengan begitu rapi dalam peristiwa hijrah. Tetapi dalam peristiwa Isra' Miraj tidak ada perancangan. Rasulullah SAW mengikut apa yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu SWT melalui Malaikat Jibril AS. Manakala dalam peristiwa hijrah Rasulullah naik unta. Manakala dalam Isra' Miraj ialah naik burak. Baik, sekarang persoalannya. Ini menjadi poin saya nak bertanya ya. Sama-sama kita mengajak bukan mengajar. Ya. Baik, kalau ikut logik, bila ada ancaman, sepatutnya malaikat Jibril ni diperlukan di mana? Dalam peristiwa Isra Mikraj ke dalam peristiwa Hijrah? Tentulah dalam peristiwa Hijrah betul. Kalaulah Rasulullah ya dilindungi oleh malaikat Jibril, siapalah yang boleh ya, apa ni mengganggu ataupun mencederakan Rasulullah? Tak. Rasulullah tak perlu berada 3 hari 3 malam di Gua Saur. Kalaulah malaikat Jibril yang menemani Rasulullah dalam peristiwa hijrah, betul. Kalau Rasulullah SAW ini ikut logiknya, lebih perlu burak tu di mana? Dalam peristiwa hijrah ke dalam peristiwa Isra Miraj? Oh, dalam peristiwa hijrah lah. Kalau Rasulullah naik burak, siapa yang boleh kejar? Betul. Tetapi tidak berlaku begitu. Ya. Yeah? Perkara-perkara yang melibatkan soal hijrah, ini ada kaitannya soal sunnatullah. Boleh faham ya? Yeah? Manakala dalam persiwa-persiwa yang berkaitan dengan Isra' Mi'raj, ini adalah perancangan yang berbentuk keimanan soal ghaibiyat, soal bantuan Allah Subhanahu wa taala secara khawarikul adah. Tahu tak? Khawarikul adah artinya tidak melalui jalan biasa, tidak melalui jalan biasa. Sebab itu saudara-saudari yang dikasihi sekalian, hijrah ni adalah kita nak tengok satu persatu perancangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, dalam kita mengatur masyarakat kita nak ubah sistem kita daripada yang tidak islamik kepada islamik ada perancangannya ada strategic thinking ada pengaturannya ada yang menyediakan tenaga-tenaga sebelum bina sistem bina orang yang mempunyai sistem dulu ya betul lah ini dalam peristiwa hijrah manakala israq miras ini adalah untuk kita yakin saja untuk kita dapat kekuatan iman kita saudara-saudari yang dikasih sekalian sebab itu kalau kita lihat dalam Al-Quran turutannya tiga. Allazina amanu wahajaru wjahadu. Wa tiga. Pertama, orang yang beriman, yang kedua orang yang berhijrah, dan yang ketiga orang yang berjihad. Dia tiga. Turutan ini kena mengikut satu demi satu. Tidak boleh tanpa iman kita tidak dapat melakukan hijrah. Tanpa keyakinan kepada Allah dan hari akhirat, kita tidak boleh hijrah. Sistem kita. Ya daripada sistem yang tidak islamik kepada islamik. kita tidak boleh macam para sahabat meninggalkan isteri mereka ada setengahnya terpaksa meninggalkan isteri kerana isteri tak mau ikut hijrah ada yang meninggalkan uh, perniagaan mereka semua harta mereka ditinggalkan kenapa mereka sanggup begitu kerana mengharapkan kepada pembalasan di hari akhirat Abdul Rahman bin Auf kosong harta tak ada apa-apa ya yeah? kita tengok ya yeah? uh, banyak Ramai para sahabat yang menjadi selai sepinggang apabila berlaku peristiwa apa? Apabila berlaku peristiwa hijrah. Tetapi keimanan mereka, keimanan mereka sudah pun diuji dalam peristiwa Isra Mikraj. Artinya bila iman dah kukuh dan teguh baru boleh melakukan hijrah. Lepas dah tinggalkan harta, dah tinggalkan kampung halaman, dah tinggalkan segala-galanya barulah final sekali, ya. Yeah? kemuncaknya baru boleh mengorbankan nyawa dalam perang badar boleh faham maksud saya jadi kalau kita iman tidak teguh tak boleh melakukan hijrah kalau kita tak hijrah kita tidak akan dapat melakukan jihad jadi turutan ini mesti difahami dalam tahap-tahap perjuangan kita untuk dekat kepada Allah Subhanahu wa taala dalil isra mikraj ada dua ya dalam surah isra al-isra dalam surah an-najm ya kita ambil yang dalil yang mudah saja. Dalam surah Al-Isra ayat pertama. Dan saya tegaskan, saya bukan nak mengajar tafsir kerana tak ada otoriti untuk mengajar tafsir. Kita ambil secara umum saja. Ya, apa yang dapat daripada guru-guru kita, kita kongsikan dalam majlis ini berkaitan dengan surah Al-Isra ayat 1 ini dalil kepada peristiwa Isra dan Mi'raj. Baik ya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Ya, ayat ni bermula dengan tasbih. Subhanallazi asra bi 'abdihi minal masjidil harami ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ya, tengok pada kalimah-kalimah yang saya merahkan itu. Ya, sebab kat situ nanti saya akan fokuskan sedikit. Baik, pertama saya nak tengok ya, persiwa perkataan subhanallah. Ayat ini bermula daripada tasbih. Kerana kenapa tasbih? Di sini ada asbabun nuzulnya. Sebab Allah subhanahu wa ta'ala sangat sayang kepada umat Nabi Muhammad. Jangan umat Nabi Muhammad mengulangi kesilapan-kesilapan apa yang berlaku kepada orang Yahudi dan orang Nasrani Apabila mereka melihat mukjizat keajaiban yang berlaku kepada rasul-rasul mereka. Contoh. Kalau kita lihat ya. Eh, apabila ya eh, Nabi Isa dilahirkan tanpa ayah. Ya, eh, itu satu mukjizat yang besar. Akhirnya apa yang terjadi kepada orang-orang Nasrani? Mereka kata Nabi Isa adalah Tuhan. Betul ya? Eh? Jadi begitu juga Nabi Uzair bagi umat Yahudi. Nabi Uzair, dia boleh hidup balik. Walaupun dia dah mati, dihidupkan semula. Jadi ini satu keajaiban kepada Nabi Uzair. Iaitu Nabi Uzair ni, Nabi di kalangan Rasul, di kalangan siapa? Bani Is, Bani Israel. Akhirnya, Nabi Bani Israel pun kata Uzair adalah anak Tuhan. Saudara-saudari yang dikasih sekalian, apabila Peristiwa Isra Mi'raj berlaku kepada Nabi Muhammad awal-awal lagi Allah menegaskan yang suci ialah Allah. Nabi Muhammad hanya abdi iaitu hamba-Nya. Nabi Muhammad bukan Tuhan, bukan anak Tuhan seperti mana yang berlaku kepada kaum Nasrani dan kaum Yahudi jangan berlaku lagi kepada umat Nabi Muhammad. Sebab itu bermula daripada mentasbihkan Maha Suci Allah. Allah sahaja yang suci makhluk lain termasuk Nabi Muhammad ialah makhluk. Allah saja yang khalik. itu satu. Baik. Yang kedua bila dikatakan ya diperjalankan asra. Kalau kita tengok asra memperjalankan hambanya. Bila memperjalankan hambanya ada vehicle. Ada alat, ada platform. Dia tidak berlaku dengan begitu saja. Macam saya, rumah saya tadi daripada kundang datang ke sini kan kalau saya kata saya datang begitu saja dalam masa 40 minit saya sampai tak logik kalau saya jalan kaki tapi kenapa saya boleh sampai dengan cepat 40 minit lebih kurang kalau jalan kaki satu hari pun tak sampai lagi kenapa kerana diperjalankan apa yang memperjalankan saya vehicle dia kereta jadi begitu juga ya tidak mustahil bagi Allah nak memperjalankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang jaraknya 1200 km. Kalau naik kapal terbang sekarang satu setengah jam. Satu jam setengah. Kita maaf ya. Satu jam setengah. Mudah bagi Allah. Nak naik daripada Masjidil Aqsa ke langit ketujuh mudah bagi Allah sebab ada vehicle diperjalankan bukan berjalan diperjalankan artinya ada ada kenderaan ya itu satu. Kemudian kalau kita tengok al-Masjidil eh, Haram yang telah diberkati. Ya, Masjidil Haram kalau kita tengah, eh, tengok tengok Masjidil Aqsa dan bumi-bumi di sekelilingnya ialah tanah yang diberkati. Diberkati ini maksud apa? Eh barakah itu maksudnya apa? Kita ambil kata Imam Nawawi, barakah itu ziyadatul khair. Kebaikan yang berkembang. Artinya pada tanah-tanah di Palestin tempat Masjid Al-Aqsa dan tanah-tanah di Syam, Jordan kalau kita tengok Syria, kita tengok Palestin dan juga uh, ini, Iraq ini tempat yang barakah. Eh, ke, orang tengok barakahnya apa? Sekarang ni di sanalah tempat pertempuran kalau kita tengok di Syria kan di Idlib sekarang, eh kalau kita tengok dia apa di Palestin sentiasa ada peperangan, ada serangan dan sebagainya. Kata bumi barakah. Barakah itu suatu yang dapat mendekatkan kita kepada Allah. Tu dia. Dia beza kalau kita pergi ke Australia atau New Zealand ataupun Switzerland, dia main salji je. Cantik pemandangan itu, tapi tak mendekatkan kita kepada Allah. Tetapi bagi kita yang ada pengalaman, pergi ke Mekah, belum sampai ke bumi Mekah kita baru nampak ujung-ujung dah hati kita dah diruntun. Dekat betul. Nak masuk Madinah, Siapa yang ada pengalaman, dah dekat rasa-rasa rindu betul. Dah datang, nak datang lagi. Padahal kosong saja. Ya? Dan sebagainya, tak ada apa. Dan sebagainya. Sebab apa? Bumi itu barakah. Barakah itu ziyadatul, ziyadatul khair. Kebaikan yang bertambah. Kebaikan itu dikaitkan dengan bertambah dekatnya kita kepada Allah. Itu barakah. Boleh faham maksud saya? Eh? Ha, ini penting. Saudara-saudari yang dikasih selain, kalau kita tengok bila Allah gunakan perkataan bi'abdihi dua makna. Ya, kita tengok bi'abdihi eh, Lailam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. So, dia tadi tu uh, Subhanallah, Subhanallazi asra bi'abdihi. Bi'abdihi ini maksudnya dua. Pertama, dia bukan roh saja. Dia bi'abdihi artinya roh dan jasad sekali. Jadi tertolaklah mereka yang beranggapan bahawa peristiwa Isra Mikraj ini hanya kembara roh tidak dia kembara roh dan jasad oleh Rasulullah itu satu yang kedua bi menunjukkan bahawa pangkat derajat yang tertinggi seorang manusia dengan Allah adalah pangkat hamba bukan khalifah pangkat hamba bukan perdana menteri bukan perkara-perkara uh, yang lain tetapi Pangkat yang tertinggi di dalam Islam ialah apabila Allah iktiraf seorang itu menjadi hambanya. Oh, kita hamba juga. Kita kata kita hamba Allah. Kan bila ada orang minta derma, kita bagi lima ringgit, tak hamba Allah. Betul? Ya. Tapi berbeza. Hamba yang ada rasa kehambaan dengan hamba yang mengaku hamba. Kita ni mengaku hamba. Tetapi kita tidak ada rasa kehambaan. Rasa kehambaan ni macam mana? rasa miskin dengan Allah, rasa jahil dengan Allah, rasa berdosa dengan Allah, rasa malu dengan Allah, rasa haibah dengan Allah, rasa takut dengan Allah, rasa harap dengan Allah. Ini rasa rasa kehambaan. Kita mengaku hamba, tapi tak ada rasa kehambaan. Rasa kehambaan ni di dalam, bukan di kepala. Contoh. Kita tahu tak Allah Maha mendengar? Kita tahu Allah Maha mendengar. Tetapi kenapa kita masih tega mengumpat? Kita tahu tak Allah Maha melihat? Tetapi kenapa kita tega ataupun masih uh, masih mampu untuk melakukan dosa padahal kita tahu Allah melihat sebab rasa Allah melihat dengan tahu Allah melihat berbeza Tahu Allah melihat ni ini hamba tetapi rasa Allah melihat ni rasa kehambaan sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diiktiraf oleh Allah sebagai abdinya kerana Rasulullah penuh dengan sifat-sifat kehambaan itu penting Saudara-saudari yang dikasihkan, sekalian kita tengok hikmah dan ibrah. Yang pertama, saya cepatkan sedikit ya. Yang pertama, peristiwa Isra Mikraj ini yang kita dengar tahun demi tahun ialah peristiwa yang berlaku kepada hamba Allah yang sangat merendah diri, iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana Rasulullah berendah merendah diri ya, dari sudut hatinya dan di sudut jasadnya, maka kerana itulah Allah tinggikan derjatnya dan juga dia pergi ke tempat yang lebih tinggi walaupun malaikat Jibril sekalipun tidak dapat pergi. Jadi kalau kita dengar peristiwa Isra Mikraj sejarahnya tahun demi tahun tapi masih ego lagi, masih sombong lagi. Sama ada sombong dalam keluarga kepada isteri kita suami sombong pada isteri, isteri sombong pada uh, suami ataupun kita sombong pada anak-anak, ibu bapa dan sebagainya, minta maaf ya. Kita belum dapat ibrah daripada peristiwa Isra Mikraj. Sana peristiwa Isra Mikraj ialah cerita orang yang merendah diri. Tengok apa yang berlaku pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tengok nabi rasul ni, mereka ada gelarannya tersendiri. Nabi Musa dikenali Musa Kalimullah. Betul. Ha uh, Nabi Isa dikenalkan Nabi Isa Ruhullah. Betul. Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim siapa? Khalilullah. Nabi Muhammad siapa? Habibullah. Betul. Ya. Yeah. Tetapi Rasulullah bila ditanya oleh orang, siapa kamu? Rasulullah tak sebut gelarannya Selalunya dalam sejarah mengatakan bila ditanya siapa kamu, Rasulullah sering menjawab ana, ana yatim. Aku ni anak anak yatim. Oh begitu rendahnya Rasulullah, rendah dirinya, tawaduknya Rasulullah. Kalau kita lihat tilam yang selalu ditidur oleh Rasulullah, tempat alas tidur Rasulullah. Bila bangun Rasulullah bangun, Sayyidina Umar menangis kerana belakang Rasulullah berbekas kerana bekas tempat tidur tilam yang dibuat daripada pelepah-pelepah pelepah tamar kulit-kulit tu itu sangat keras hingga memberi bekas kepada belikat Rasulullah. Saya nak tanya tuan-tuan di sini termasuk diri saya. Kita pakai tilam macam tu ke? Ha? Tak. Betul ya? Eh? Itulah Rasulullah. Tahu tak? Sedangkan kunci perbendaharaan timur dan barat ada pada Rasulullah. Tetapi Rasul kaya, tetapi memilih cara hidup orang miskin. Supaya dia bukan saja memahami kesusahan rakyat yang dipimpinnya, tetapi dia turut merasai kesusahan rakyat yang dipimpin. Nak jadi pemimpin tak cukup simpati Kalau nak jadi pimpin Mesti ada empati Simpati memahami Empati merasai Bila kita merasai kesan rakyat Baru kita betul-betul berjuang Untuk membela rakyat Betul? Ah Ini yang berlaku pada Rasulullah SAW Atap rumah Rasulullah Boleh Dicapai dengan tangan Ventilation Kalau kita tengok pengudaraan memang Sangat sebab rumah Rasulullah di Raudah itu. Senang ya. Tak sampai, boleh tak tangan, boleh sampai. Dia punya apa? Dia punya shilling. Makanannya, subhanallah pernah ditanya kepada eh, apa ni apa ni Siti Aisyah selepas kewafatan Rasulullah, apakah makanan eh, yang yang sering dimakan oleh Rasulullah? Kata Siti Aisyah, kamu tidak akan mampu makannya kerana ya. Eh, roti yang di, yang menjadi apa ni uh, uh, tepung yang menjadi roti kepada makanan rasulullah tepung yang sangat kasar subhanallah inilah rasulullah yang rendah diri yang tawaduk akhirnya orang inilah yang dipilih untuk pergi lebih tinggi di sisi Allah sebab itu kalau kita tengok mafhum hadis di bawah tu ya dan orang yang bersikap rendah diri kerana Allah akan ditinggikan darjat Siapa yang meninggikan diri akan direndahkan oleh Allah. Siapa yang merendahkan diri akan ditinggikan oleh Allah. Jadi pengajaran yang pertama apabila kita ikut ya cerita-cerita kuliah-kuliah Isra Miraj tolong sematkan di hati kita. Mari kita merendahkan diri kita. Ini. Jangan ego, jangan sombong. Ha, itu yang pertama. Yang kedua, kita lihat masa yang berlaku Isra Mi'raj ini, ya. Pada tahun yang dikatakan tahun kesedihan bagi Rasulullah. Ada tiga Ulang sikit, saya nak tanda memperincikan. Satu, kematian Khadijah. Khadijah Al-Khwailid ialah kekasih Rasulullah. Sri Kandi cinta Rasulullah. Yang Siti Khadijah ini bukan saja memberi harta kepada Rasulullah, tetapi dia memberi sokongan perasaan kepada Rasulullah. Apabila Rasulullah digegar oleh wahyu yang pertama, ya, apa yang berlaku? Rasulullah tak tahu. Siti Khadijah pun tak tahu, tetapi apa yang diceritakan di diberitakan, apa yang dikatakan oleh Siti Khadijah kepada Rasulullah, dia menyebutkan kebaikan-kebaikan Rasulullah. Engkau menyambungkan suratul rahim, engkau memberi makan kepada orang tidak memakan. engkau menggembirakan. Mem orang yang baik insyaallah akan dapat kebaikan itu keyakinan yang ditanamkan oleh seorang isteri kepada suami yang waktu tu suami sedang orang kata sedang down ataupun sedang tak tahu apa-apa apa yang berlaku tolong para isteri ada ketika-ketikanya suami kita dalam keadaan yang begitu tertekan ya begitu teruji waktu itu sebutlah kebaikan-kebaikan suami Supaya suami itu confident balik, yakin balik untuk menempuh kehidupan itu. Dia memulakan perniagaan, berhenti kerja memulakan perniagaan. Perniagaan gagal. Waktu itu seorang isteri sepatutnya bagi, tak apa bang. Kegagalan ialah yuran pada kejayaan. Kegagalan ialah cara terbaik untuk kita memulakan dengan lebih bijaksana. Patut kata begitu. Jangan kata, itulah dulu kerja bagus-bagus, pergi seringat. ah, padat muka. Macam tu eh. Tak boleh. Kena bagi semangat. Apa saja. Ya, kalau suami berdepan dengan masalah anak-anak, suami berdepan dengan kesakitan dan sebagainya, isteri yang setia akan bertindak seperti Siti Khadijah. Subhanallah, Siti Khadijah ialah Sri Kandil Rasulullah. Cuba bayangkan anda betapa cintanya Rasulullah kepada Siti Khadijah. Saya nak cintakan satu nostalgia. Lama selepas Siti Khadijah meninggal dunia, Rasulullah di Madinah, satu ketika Rasulullah sedang duduk dengan para sahabat di satu ruang yang begini, tiba-tiba ada ketukkan di pintu. Ada ketukkan begitu. Dengan ketukkan di pintu itu, wajah Rasulullah berubah. Rasulullah ni bila wajah dia berubah dia nampak. Orang kata kenapa, Rasulullah? Kamu berubah wajah kerana mendengar ketukkan di pintu itu. Kata Rasulullah apa? Bunyi ketukkan tu cara dia mengetuk tu persis ketukkan Siti Khadijah. Siti Khadijah ketuk pintu macam tu. Artinya walaupun Siti Khadijah dah lama meninggal dunia, tapi nostalgia sehingga cara dia mengetuk pintu masih ada di hati Rasulullah. Bila dibuka pintu rupanya ini adalah adik-beradik Siti Khadijah datang untuk ziarah Rasulullah. Rupanya adik-beradik ni ada style dia, Kalau buat makan selalu, Rasulullah kata banyakkan supaya boleh diberi kepada kawan-kawan Siti Khadijah. Walaupun Siti Khadijah dah meninggal dunia, tetapi Rasulullah cintanya subhanallah sangat tinggi. Anda tahu bagaimana pada hari kematian Siti Khadijah. Anda tahu sebagai seorang suami betapa sedihnya, betapa nestapanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kemudian sebab itu mati pula Abu Talib, bapa saudaranya yang menjadi perisai. Selagi ada Abu Talib, Abu Talib orang tak berani nak kacau tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi Abu Talib juga meninggal dunia pada waktu itu. Dan Rasulullah telah dihimpit lebih keras di Mekah. Timbul eh satu perancangan untuk mendapat sokongan di Taif. Mungkin di Taif eh ada sokongan. Rasulullah pergi dengan anak angkatnya eh ke tempat itu untuk mendapat sokongan berjalan kaki. Kalau kita ikut jalan 80 km ni, ya, eh, daripada Kuala Lumpur ke Bentong. Jalan kaki. Mengharapkan kesokongan di Taif Tapi sebaliknya anda tahu Rasulullah dikejar daripada Keluar daripada bumi Taif Dalam keadaan berdarah Kaki Rasulullah dengan kasutnya tap-tap bunyi darah Itulah yang dihati oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu tahun duka cita Bila tahun duka cita berlaku Bagaimana Allah nak menghiburkan kekasihnya ah ha, Ini timbul ya Allah nak timbul nak bagi hiburan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan supaya nanti kita belajar kalau kita tengah diuji kalau kita tengah down, kita tengah stress, kita tengah murung, yang tinggi, apa ubatnya? Supaya ubat yang diberikan oleh Allah kepada Rasulullah, ubat inilah yang kita cari apabila kita berdepan dengan problem-problem hidup kita waktu ini. Allah angkat Rasulullah untuk melancung Melancung apa? Melancung untuk kembara iman. Untuk melihat syurga, untuk melihat neraka, untuk melihat balasan baik kepada orang-orang yang berbuat baik, untuk dapat melihat balasan jahat kepada orang jahat. Ini akhirat. Wal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat itu lebih baik dan lebih kekal. Dunia ini kecil. Ya, yeah? ah ini yang dikatakan Wama hayat tu dunia ialah mataul wuruh engkau diseksa ke engkau ditindas ke sini ada alam yang lebih besar. Insya-Allah sekiranya kita melihat akhirat lebih besar, penderitaan dunia ni akan jadi kecil. Sekarang penderitaan kita sedikit, kita ini kita rasa besar sangat kenapa? Iman kita tak besar. Sebab tu selalu dipesankan kepada kita orang-orang oleh orang yang bijak sana, apa dia kata? Tak salah pinta hidup yang mudah. Tapi lebih baik minta hati yang tabah. Hati yang tabah ialah hati yang dekat dengan Allah, hati yang dekat dengan hari akhirat. Itu satu. Yang kedua, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibawa berjumpa dengan sahabat-sahabatnya. Ya. Pada langit pertama, eh jumpa Nabi Adam, langit kedua jumpa Nabi Isa, Nabi Yahya, langit ke seterusnya, eh, langit kelima Nabi Harun, langit keenam Nabi Musa AS langit ketujuh datuknya Iaitu Nabi Ibrahim Khalilullah Jumpa Nabi-Nabi Kerana apa? Dengar ya Kerana Allah nak hiburkan Rasulullah Apa yang menimpa kamu sebenarnya Sudah ditimpa Sudah menimpa Nabi Musa Sudah pernah dihadapi oleh Nabi Ibrahim Yang dilontar ke dalam api oleh Namrud Jadi artinya Kamu yang menerima nasib seperti ini Rasul-rasul dulu juga menerima nasib yang sebegitu Dengar tuan-tuan Kalau kita ada masalah Kita kena jumpa orang Yang sama menghadapi masalah dengan kita Maka waktu itu kita ada kawan Ini sifat manusia jadi agak tengah ringan Saya ada pengalaman ya Dulu bawa kawan Kawan bila disiakan diabetes ya Down dia Kemudian kita bawa lah dia Untuk ambil ubat di hospital Bila nak ambil ubat ke hospital Tunggu giliran tu Banyak geng-geng diabetes lagi yang ini dah lima tahun, yang ini dah potong kaki, yang ini dah ini. Bila tunggu macam, oh kita ramai juga orang oh, senasib. Mula senyum. Boleh, eh? Sebab kita dah sama-sama berkumpul dengan orang yang senasib dengan kita. Boleh faham ya? Eh? Jadi beginilah Rasulullah SAW. Bila dihenyak dengan pelbagai ujian dan sebagainya. Dah jumpa Nabi Musa, dah jumpa Nabi Ibrahim. Begitu juga kita yang duduk dalam circle. Ya, dikata surau intifak ini, kalau kita duduk sama-sama, kita tengok bincang-bincang, oh ada masalah anak, oh saya pun ada masalah, oh sini ada saya, ada isteri saya, oh isteri saya pun ada macam ni. Jadi bila kita intifak, intifak, intifak itu artinya apa? Ber, bersama-sama, betul bersepakat, insyaAllah. Kesusahan yang berat boleh jadi ringan. Itu satu. Yang kedua kita nak, Rasulullah SAW ni, ya, Dimatikan seorang demi seorang Sebelum lahir lagi Bapa Rasulullah meninggal dunia Umur enam tahun Ibunya meninggal dunia Dibeli oleh datuknya Tak lama datuknya meninggal dunia Kemudian kita tengok Bapa saudaranya Abu Talib meninggal dunia Ada isteri Isterinya meninggal dunia Ada anak tujuh orang Enam orang meninggal dunia Satu saja meninggal dunia Selepas Rasulullah Siti Fatimah Betul Artinya Silbus didikan yang dipilih oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk dibesarkan dan dikuatkan jiwanya ialah silbus kematian. Kematian mendidik kita kerana kita kehilangan orang yang kita sayang. Anda tanya dalam hidup ni. Kalau anda kematian suami, isteri, Rasulullah ada kematian Siti Khadijah. Anda kematian anak, Rasulullah ada kematian Ruqayyah, Ummu Kultsum. Anda kematian ayah Rasulullah tak pernah melihat ayahnya. Ayahnya meninggal dunia sebelum Rasulullah lahir. Anda kematian ibu. Sebut saja siapa yang anda pernah ditinggalkan oleh kematian. Rasulullah dah lalui. Kenapa? Supaya kita bergantung kepada Allah. Manusia akan pergi. Tengok orang yang kita cintai sekarang sebelah kita, isteri kita, kata suami kita, satu saat, satu ketika Mesti dia meninggalkan kita ataupun kita meninggalkan dia. Betul tak? Saat itu pasti datang. Kalau kita iman yang kuat. Sebab tu Rasulullah dibawa untuk kembara iman. Supaya kesusahan-kesusahan yang telah dilalui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dapat diringankan. Tengah ya. Iaitu, ha? hidup ini penat. Hidup ini penat. Mari berehat dengan solat. Solat artinya kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu saja. Ada ujian-ujian dalam hidup ni Dengar ya Ada ujian-ujian dalam hidup ni Yang kita tak boleh kongsi dengan siapa dah Akan tiba saat itu Dengan isteri kita kita tak boleh kongsi Dengan anak kita tak boleh kongsi Yang ujian tu betul-betul khusus menimpa diri kita Pasti ada Sebab itu peganglah Bila keadaan itu berlaku Saya pesan pada diri anda Saya pesankan juga kepada anda satu pesanan yang ditulis oleh Buya Hamka Buya Hamka kata apa? Ketika pintu-pintu di dunia sudah tertutup Pintu ke langit lapang terluang Boleh maksudnya? Kita pintu-pintu di dunia ni dah tertutup semua dah Tapi pintu ke langit untuk kita mengadu Allah Lapang ter? Tampang tu Sebab itu Isra' Mi'raj Apa yang dia kata Mi'raj? Naik yang vertikal Apa ni dia Mi'raj? Orang Islam orang mukmin mi'rajnya apa as-solah mi'rajul mukminin solat adalah mi'raj orang mukmin ah ini yang ketiga as-solah dibedah kali kedua dalam peristiwa Isra Mi'raj dibersihkan dikeluarkan alaqah daging hitam tempat bisikkan syaitan tak ada lagi dah iman ilmu hikmah kemudian naik burak burak ni dapat nama daripada sifatnya macam kalbu lah Kalbu ini mendapat nama daripada sifat dia Kalbu ini suatu yang tidak konsisten Sebab tu dinamakan kalbu hati Betul? Ya? Yeah? Uh, burak ni Dia punya sifat apa? Kilat Kilat Cahaya Artinya dinamakan burak kerana kecepatannya Seperti kilat Baik Burak adalah lambang teknologi yang canggih Pembersihan jiwa melalui pembedahan kali kedua ini lambang hati yang bersih. Dengar ya, rupa-rupanya apa yang diajar pada kita ya, sebelum kita mengendalikan teknologi yang canggih mesti ada hati yang bersih dulu. Maksudnya sebelum naik burak mesti bedah dulu. Betul. Jadi kita sekarang era ICT. Information technology, industry 4.0, betul ya? Yeah? Kita berdepan dengan speed sekarang. Bukan 4G, 5G sekarang. Speed, semua. Uncertainty. Macam COVID-19 juga. Yeah? Dia punya cepat, dia punya spread penyakit. Jadi, ini adalah lambang teknologi yang canggih. Tetapi sebelum kita dapat kendalikan teknologi yang canggih, mesti bersihkan hati. Ini yang dia kata, tazkiyatun nafs. Kalau kita hanya ada teknologi canggih tapi hati tak bersih, teknologi akan kita gunakan ke arah keburukan. Tetapi tidak. Kalau orang Islam, kalau kita tengok Muhammad Al-Fatih, dia ada teknologi yang canggih. Kenderaan yang bagus, meriam yang hebat. Tetapi apa? Muhammad Al-Fatih dan tenteranya seorang yang apa? Ruhbanun fil lail. Rubanun filail artinya berjaga pada waktu malam, kiam pada waktu malam, wafusanun finahar. Dia menjadi singa yang berjuang pada siang hari. Ini kita nak ulang. Kita kena bina hati yang bersih, baru kita boleh kendalikan teknologi yang canggih. Itu satu. Yang kedua, sebelum kita nak melakukan proses kebaikan, mesti kita apa? buang dulu keburukan. Buang dulu keburukan sebelum tanam kebaikan. Contoh dalam ilmu pertanian. Mana mungkin kita menanam benih yang baik ketika lalang tumbuh? Tak boleh. Kena bersihkan lalang tu dulu. Baru tanam kebaikan. Begitu juga saudara-saudari buang hasad, buang amarah, uh, buang kedekut baru boleh tanam benih-benih kebaikan. Maksudnya dalam ilmu tasawuf dikatakan tahalli dulu baru tahalli. Tahalli artinya buang yang buruk Baru masukkan yang baik Ini kita belajar Sebab itu saudara-saudari Pengajian-pengajian kita Di samping pengajian-pengajian Yang berkaitan dengan Fekah Membetulkan solat dan sebagainya Mesti ada pengajian Yang khusus dalam tazkiyatun nafs Membersihkan hati Ini Seterusnya kita tengok Kelajuan lebih daripada cahaya Ya tetapi Rasulullah SAW dan malaikat Jibril melalui burak yang begitu cepat saja, tiga kali RNR. Sepatutnya direct flight. Tapi kenapa ada berhenti? Berhenti di tiga tempat. Madinah, tempat Rasulullah akan melakukan hijrah. Kemudian Bukit Tursina, tempat Nabi Musa menerima wahyu. Baitul Laham, tempat lahirnya dan medan perjuangan Nabi Isa. Baik, kalau kita lihat. Kalau kecepatan tu lebih daripada cahaya, tak payah RNR. Direct saja terus ke Masjid Al-Aqsa. Tetapi kenapa berhenti di tiga tempat? Dengar ya. Eh? Ini yang kita belajar. At-ta'anni minallah al-ajalatu minasyaitan. Bertenang-tenang itu daripada Allah, tergesa-gesa itu daripada syaitan. Kalau kita nak buat baik pun jangan tergesa-gesa. Betul? Jangan tergesa-gesa. Kita uh, azad dah dah qamat kemudian uh, apa ni imam dah baca ayat dah separuh dah dah baca ayat dah Fatihah dah sudah kita jauh makruh kalau kita lari berlari untuk kejar rakaat tak bertenang-tenang je Jadi ini yang kita belajar apa saja kita nak buat kebaikan dengar ya membina mengambil masa meruntuh sekelip mata apa saja yang kita nak buat tadarus ataupun gradually bertahap-tahap Jangan gopoh walaupun nak melakukan kebaikan. Begitu juga nak lawan nafsu kita. Begitu juga nak beribadah. Tak boleh hari ini tahajud direct, tak boleh. Sikit-sikit tingkatkan. Sepertimana kata Imam Imam Ghazali dalam bab apa ni uh, mengurangkan makan. Kalau kamu biasa makan dengan 50 suap, cara mendidik kurangkan makan ialah esoknya kamu kurangkan kepada 49 suap. Biasakan sampai sebulan. Lepas tu, baru tukar 48. Tak boleh. Daripada 50 suap, terus 2. Ah, tak boleh. Ha, nafsu dia akan memberontak. Boleh faham maksud saya? Sebab itu kita kena bertenang-tenang dalam melakukan kebaikan. Satu. Yang kedua, saya nak tanya. Ketika Rasulullah berhenti di, eh, di Baitul Laham, kita berhenti di Madinah, di Bukit Tursinah, Rasulullah buat apa? Rasulullah solat dua rakaat. Itu yang dikatakan dalam hidup ini Saya awal-awal saya kata Hidup ini penat Mari berehat dengan solat Solat adalah ketika Kita menyerahkan segala urusan kita kepada Allah Sebab itu apabila Rasulullah menyuruh Sayyidina Bilal untuk azan Rasulullah akan katakan begini Arehna bisolah ya Bilal Rehatkan kami dengan solat wahai Bilal Rupanya Solat adalah satu kerehatan pemikiran kita yang letih memikirkan masalah, perasaan kita yang diuji dengan pelbagai rasa, fizikal kita yang kita gunakan ya untuk menggerakkan untuk bekerja dan sebagainya, masa rehat, subhanallah, tenang, serahkan kepada Allah, kita sujud, wasjud waqtarib. Sujud dan mendekatlah. Artinya saat seorang paling hampir dengan Allah ialah saat dia solat dan waktu dia sujud. Sujud, hikmahnya, kehebatannya ialah ketika suara kita berbisik-bisik ke bumi. Waktu sujud kan berbisik-bisik ke bumi, tapi suara itu kedengaran ke langit. Jarak antara masalah kita dan dalam percayanya, dengar ya? Jarak antara masalah kita dengan jalan percayanya hanya jarak antara dahi kita dengan tempat sujud. Let go, let God. Serahkan kepada Allah. Berfikirlah, tetapi jangan hanya berfikir, tapi berzikir. Ingat pada Allah. Walaupun kita hebat berfikir, walaupun hebat perancangan kita, tetapi itu tak tadbir, tadbir. Ada takdir, takdir sentiasa mengatasi tadbir. Sebab itu dah semua dah tua, serahkan kepada Allah. Tawakal. Waktu itu ada ketenangan. Kalau kita bergantung kepada akal kita semata-mata, perancangan kita dah buat begitu terpinci, tiba-tiba gagal. Waktu itu kita bertanya, why? Bila bertanya, why? Kenapa? Waktu itu kita mulakan sakit jiwa dalam diri kita. Bila kita dah rancang semua, kita dah anggap kita nak yang ini, tetapi berlaku yang itu. Kita nak terang, tapi Allah bagi gelap. Kita nak sehat, tapi Allah bagi sakit. Apa explanation dia? orang oh, yang solat dia tahu dalam Quran wa asa anta krau syai'an fa khairul lakum wa asa antu hibu syai'an fa huwa syarrul lakum Allahu ya'lamu wa antum la ta'lamun kita kembalikan kepada Allah. Ada perkara yang kamu tak suka, kata Allah. Tapi itu baik bagi kamu. Ada perkara yang kamu suka, tapi itu tak baik kepada kamu. Allah maha mengetahui. Kamu tidak mengetahui. Ilmu kamu terbatas. Ilmu Allah maha luas. Sebab itu, Israq Mi'raj mengajar kita, tidak boleh kita ada sakit jiwa tidak boleh kita ada kerunsingan kita tidak ada yang dikatakan kebimbangan yang melampau sekiranya kita menyerahkan kepada Allah arehna bisalah ya bilal rehatkan jiwa kita dengan solat kalau kita belajar Stephen Covey seven habit dia kata sharpen the saw seorang sedang menggaji pokok kawannya di sebelah bagi tahu Keluarkan gergaji itu, tajamkan gergajimu. Bila tajam gergajimu, kamu tebanglah pokok. Kawan di sebelah kata, "Saya tak sempat untuk tajamkan gergaji saya sebab saya nak terus menggergaji pokok supaya pokok-pokok ni cepat tumbang." Padahal kalau dia keluarkan gergaji, dia tajamkan, kemudian bergaji dengan gergaji yang lebih tajam, pokok akan lebih tumbang, betul? Itu dia kata sharpen the saw. Dalam Islam, begitu juga. Sharpen the saw kita ialah melalui solat Kita tajamkan balik pemikiran kita Orang yang paling kuat ialah orang yang mengaku lemah di hadapan Allah Orang yang paling berilmu ialah orang yang mengaku jahil di hadapan Allah Orang yang paling kaya ialah orang yang mengaku miskin di hadapan Allah Masanya bila? Masa kita sujud Waktu itulah kita mendapat kekuatan When God is your friend Who is your enemy? Kalau kita akrab dengan Allah Tak ada siapa yang dapat ini ada pada Rasulullah. Ini ada pada Nabi Ibrahim ketika berdepan dengan Namrud. Ini ada pada Nabi Musa ketika berdepan dengan Fir'aun. Betul? Semua mereka adalah kuasa kecil. Kerdil, berdepan dengan tirani. Zalim yang lebih hebat. Tapi mereka ada Allah. Inilah dalam hidup kita. Jadi Isra' Miraj mengajar kita supaya apa? Supaya berehat dengan solat. Inilah solat. Saya dah katakan, ya, untuk baiki dunia kena baiki manusia. Sebab manusia yang mencorakkan dunia betul. Nak baiki dunia baiki manusia. Nak baiki manusia baiki hatinya. Sebab hati yang kontrol semua perlakuan manusia. Untuk baiki hati manusia baiki solatnya. Tu je. Baiki solat. Solat adalah kualiti kehidupan kita. Kita nak tahu kualiti kita hidup ni sekarang okey tak? Okey. Kualiti atau tidak? Oh, saya ikut okey. Sekarang pensioner, tak ada apa. Sekarang, sekarang saya dah bekerja bagus. Ha, stable semua, well to do. Semua ada ini, ada ini. Kita kata kita itu. Tetapi dalam Islam, dengar ya. Eh? Kualiti kehidupan kita dilihat pada kualiti solat kita. Kalau hidup kita haywire, rintang bukang. Ada masalah kewangan, ada masalah kesihatan, ada masalah perhubungan. Macam-macam masalah. Dah kusut sangat. Nak baiki daripada mana? Baiki daripada perkara yang paling utama iaitu baiki hubungan kita dengan Allah melalui solat. Baiki hubungan kita dengan Allah, Allah bantu kita untuk baiki hubungan sesama manusia. Selesaikan urusan akhirat kita, insya Allah selesai urusan dunia kita. Ini penting. Saya nak tanya tuan-tuan yang dikasih sekalian secara hati ke hati. Kenapa kita banyak masalah sangat sekarang? Kepimpinan, politik, ekonomi, kesihatan dan macam-macam sosial dan sebagainya. Orang kata apa ni macam mana? Tuan-tuan, mengikut kajian di Malaysia, 80% umat Islam tidak solat. Sedangkan solatlah satu kurniaan yang paling tinggi dalam peristiwa Isra Mikraj. Puasa datang melalui wahyu, melalui Jibril, tapi solat direct daripada Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bermula berapa? 50 rakaat, betul? Kemudian jadi 5, betul? Kerana apa? Nasihat daripada Nabi Musa. Saya tak melihat negotiation ya yeah, yang dibenarkan dalam menerima satu hukum. Itu sudut lain, tapi saya nak melihat kalau awal-awal Allah menetapkan 50 waktu untuk manusia solat, artinya apa? Setiap lebih kurang 20 minit azan, setiap 20 minit azan, 24 jam boleh faham maksud saya kalau 50 waktu saya nak bayangkan itulah keperluan manusia kepada Allah berhubung dengan Allah. Manusia ni hulikal hulikal insana dha'ifa kata dalam Quran. Manusia ni dicipta lemah, keluh kesah. Dia perlu berhubung kepada Allah. Kalau ikut awal-awalnya setiap 20 minit kena hubung, tapi sekarang 5 waktu. Dia tak boleh lepas daripada Allah. Seperti mana kita tahu MH300 dulu ada masalah. Bila bila dia lepas daripada radar Bila dia tidak berhubung dengan Menara kawalan kita tahu Kapal terbang MH30 ni ada masalah Boleh faham maksud saya Begitu juga kita ni eh, Kena berhubung dengan Allah Seperti mana kapal terbang berhubung dengan menara kawalan Kalau kita tak berhubung Kita kita akan Terbabas Kita akan terhempas. Apa dia solat Dalam surah Taha Allah subhanahu wa ta'ala menegaskan Wa akimus salah dan dirikanlah solat untuk mengingatimu. Ya. Yeah? Kita kena ingat Allah, kita dengan zikrullah ni macam air pada ikan. Tanpa air, ikan akan mati. Tanpa zikir, hati akan mati. Bila hati kita mati, walaupun hardware kita, walaupun jasad kita sihat nampak, tetapi software kita dah lemah. Bila kaya tak syukur, kufur. Bila miskin putus asa, menderita. Bila sihat buat maksiat. Bila sakit mengeluh. Apa saja tak kena. Tetapi bila hati kita berhubung dengan Allah, all is well. Dapat musibah, sabar, pahala. Dapat nikmat, syukur, pahala. Dapat pemberian Allah banyak ini dan sebagainya. Kana'ah, berpada-pada. Subhanallah. Inilah kata Rasulullah. Kaya sebenarnya ialah kaya hati. Kaya hati apabila ada Allah yang maha besar di dalam hati kita. Segalanya jadi kecil. Tapi kalau Allah tidak besar di hati kita, masalah akan menjadi besar. Jadi peristiwa Isra' Miraj Kita dapat solat Sebelum tu tak ada solat Allah bagi solat Manusia berhubung dengan Allah Bila-bila masa saja Nak jumpa ustaz kena buat appointment Nak jumpa kaunselor kena buat temu janji Betul? Jumpa Allah? Bila-bila? Ada masalah? Allahu Akbar Mengadu pada Allah Jadi inilah peristiwa hikmah kelima Allah kurniakan solat kepada kita jadi cukuplah sekadar itu. Ada 12 lagi saya ambil lah setakat 5 ni. Ya. Ya, dah saya dah janji pukul 9. Ini pun dah 3 minit dah Kalau saya ambil waktu. Saya mohon ampun dan maaf. Mudah-mudahan selepas ini apabila Israq Mi'raj ya, kita dah tahu dah. Satu, saya ulang balik. Ini peristiwa orang kena rendah diri lepas ni. Rendah diri ya. Eh? Orang yang pernah rendah diri akan diangkat. Orang yang tinggi diri akan direndahkan oleh Allah. Yang kedua, tahun duka cita. Ubat duka cita yang hebat ialah iman kepada Allah. Bukan melalui hiburan, bukan melalui itu. Betul. Bezakan antara keseronokan, kesenangan dengan ketenangan. Tenang dengan Allah, seronok dengan benda. Senang dengan manusia. Betul. Burulah ketenangan, insya-Allah kita akan dapat keseronokan dan kita akan dapat kesenangan. Ini yang ketiga. Kita ada teknologi yang canggih di rumah kita. Ya, ada komputer, ada laptop, ada yang semua, ada Twitter, ada yang ini, ada WhatsApp dan sebagainya. Kalau hati kita tak canggih, dalam WhatsApp kita bergaduh, left group. Ha? Dalam FB kita cerca orang, kita mengatur orang, dosa melalui jari-jari. Kalau hati kita tak bersih, tapi teknologi kita canggih. Biar hati kita bersih, teknologi kita canggih. Dan yang kelima, ya, hidup ini, ya, laju. Ya, slow down bila kita slow down kita akan dapat nampak lebih tenang boleh faham ya eh? dan slow down ini ialah apabila kita dekat dengan Allah dan akhirnya jagalah solat kita kerana solat adalah kualiti kehidupan kita solat adalah kekuatan kita solat adalah penawar dalam duka cita kita apa saja sekian wabillahi wallahu alam assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh